Oh wait, you play guitar. Manis buah kelapa, tak semanis gula. Aku ungkapkan. Bang, kita sekali. Bang, satu bang. Tiga fajar menyingsing. Hey, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bang, satu lagi. Coba dilihat tuh playnya, kita terus apa. Ya Allah, bang. Ya Allah, bang. Terkejut saya, bang. Bang. Baiklah, bang. Bang. Marshall, Marshall. Right, sir. Right, right. Marshall. Gilap! Mandi. Gilap! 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 Gerakkan hidung aku! Gerakkan hidung aku! Bang! Tengok bang! Muka ni sendiri! Semua orang. Hilang kau ni petik! Tak hilang! Ya, bang. Ya, bang. Bang, bang, magic, bang. Lah, ingat swigga. Dia nak buat apa lagi ni? Weh. Abang, ingat swigga, bang. Abang. Abang misu ke? Itu lah. Ah, itu apa? Itu apa? Bang, cerita ni bang. Satu. Wee wee ni, YouTube dia. Apa ni? Tunggu saya screenshot. Abang, tengok ni bang. Abang, satu, dua. Oh, wait. You play guitar. Manis buah kelapa, tak semanis gula. Aku ungkapkan. Alright, this is funny. No homo. Sorry bang, sorry. Aku tinggal live ni. Sorry, sorry. Sorry bang, sorry. Astaga, ini orang ni. Manis buah kelapa, tak semanis gula. Aku ungkapkan cinta, ku harap kau terima. Kan ku jamin kasihnya. Yeah.
Assalamualaikum. Awak buat mini dia buat saya eh. Awak ada ada rasa hati kat saya. Macam-macam. Alamak. Bang, saya bukan kaum Nabi Lut, bang.